Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kuliah pada hari ini, kita akan belajar tentang primitive data type. Okay. Primitive data types are the most basic data types available within the Java language. For primitive data types in syllabus, in matriculation syllabus, the first one is INT, stand for integer, double for floating point or decimal number, boolean for true or false value, and char for character. Okay. Kita ada empat primitive data type di dalam silibus matrikulasi. Okay. Yang pertama adalah INT. INT adalah untuk integer. Integer adalah nombor bukan perpuluhan. Yang kedua ialah double. Double adalah untuk floating point. Floating point ni apa maksud dari kelas? Floating point ni maksudnya nombor perpuluhan or decimal number. Boolean. Yang jenis ketiga ialah boolean. Boolean hanya boleh pegang nilai true atau false sahaja. Dan akhir sekali di dalam syllabus, kita belajar char untuk karakter, iaitu satu huruf saja. Kita lihat yang pertama, integer. Okay, integer, INT, used to declare variable that you store integer number such as 7, negative 11, 0, 31914. Okay, jadi nombor positif, nombor negatif dan juga kosong boleh disimpan oleh integer. Range of data that can be assigned to integer data types. Okay, julat data yang boleh kita masukkan di dalam jenis integer ini ialah bermula dengan negatif 2 bilion 147,000 483,000 sorry. Negatif 2 bilion 147 juta 483,648 sehingga 2 bilion 147 juta 483,647. Tadi negatif 2 bilion eh. Ha, jadi nombor di antara dua nombor ni kita boleh tulis di dalam integer. Contoh declaration untuk coding ialah contohnya kita ada integer, kita declare sebelah depan data type dia dan dia punya variable bernama h dan kita matikan dengan semicolon. Okay, jenis kedua adalah double. Used to declare variable that will store larger decimal number such as 3.4, 0.01, negative 11.9. Okay, range of data can be assigned to double is plus minus 1.7 times 10 power of 308 within 15 significant digit. Okay. Jadi dia punya range lagi besar. Okay. Sehingga 10 kuasa 308. Example of declaration. Contohnya kita ada satu data. Okay. Double dan kita declare text underscore rate. Kita ada satu data double dan kita declare untuk average. Okay. Next, boolean. A boolean value represent a true or false condition. Okay, nilai boolean hanya boleh mewakili true atau false. A boolean can also be used to represent any two state such as light bulb being on or off. Okay, true false ni sesuai untuk on off lah. Okay. The reserved word true and false are the only valid value for the boolean type. Kamu tak boleh guna bahasa Melayu. Benar, palsu tak boleh. Kamu hanya boleh guna true or false. On, off pun kamu tak boleh gunakan. Kena gunakan true dan false dalam coding. Okay. Okay, char. Okay. Char used to declare variable that store alpha numeric data such as A, capital A, small a, digit 9 and asterisk. Okay, kalau kamu perasan bila char mesti ada single quote. Mesti ada single quote.
Tapi bila kita enter dekat komputer, kalau dia minta, jangan letak single quote. Masa dekat terminal hitam tu tak letak, cuma dalam coding kita kena letak. Okay? Dalam terminal hitam tu kita tak letak. Kalau kita nak masuk huruf A, kita tak letak single quote dekat A tu. Tak ada. Single quote ni kita letak di dalam coding. Okay? Coding kita kan latar belakang ni warna putih. Yang latar belakang putih tu kita letak. Okay? Okay, char variable may hold only one character. Hanya satu karakter saja, satu aksara. Karakter ni aksara. Example, a single lowercase or uppercase letter. A single digit or a single special character. So, char ni boleh jadi huruf kecil atau huruf besar, satu digit number ataupun satu special character. One special character. Contohnya percentage, ampersand, asterisk, dollar sign, hash. Okay? Nah, itu adalah special character. Okay, example of declaration, char, okay, grade, okay, char, gender. Okay. Okay, jadi dalam syllabus, primitive data type ada empat. Okay, saya hanya nak cerita di luar syllabus sebagai pengetahuan asas kamu saja. Eh. Okay. Sebenarnya primitive data type ada 8. Okay. Yang boolean kamu dah lihat. Okay, yang pertama ialah byte. Okay. Kemudian char kamu dah lihat. Double kamu dah lihat. Okay. Float. Okay. Float kamu belum lihat. Integer dah lihat. Long. Okay. Short. Apa benda ni? So, benda yang baru kamu lihat di sini ialah byte, float, long dengan short. Simple saja. Okay, kalau kita lihat di sini, dia dah categorize kan ya. Primitive data type, kamu lihat carta ni. Integer tu terbahagi kepada 4 jenis. Okay. Pertama ialah byte. Byte ni dia pegang satu byte data. Satu byte bersamaan 8 bit. Okay. Kedua, okay, lihat yang ni. Yang saya kesalkan ni. Short. Short ni dia pegang 2 byte data. 2 byte bersamaan dengan 16 bit. Okay. Nombor 3, integer. Integer dia pegang 4 byte data. Okay. Jadi 8 kali 4, 32 bit. Dan long dia pegang 8 byte data. Jadi 64 bit. Jadi byte, long, short dengan integer ni, dia pegang nombor-nombor bukan perpuluhan. Ikut range lah. Ikut range masing-masing. Okay, tadi kita dah lihat range integer berapa nombor dia kan. Sebenarnya yang lebih panjang daripada integer adalah long. Okay. Kemudian kita ada float. Float mewakili nombor perpuluhan. Float ada dua. Satu float yang 4 byte. Satu lagi double yang kita gunakan. 8 byte. 8 byte ni 64 bit. Okay, 4 byte ni 32 bit. Okay. Jadi kita gunakan yang paling besar. Itu double. Okay, karakter-karakter lah tadi. Dan boolean adalah boolean lah. So kita sebenarnya ada yang warna biru ni ada 8. Okay. Okay. Ini sebagai pengetahuan saja ya. Yang ni tak masuk exam lah. Okay. Yang 8 ni tak masuk exam. Yang masuk exam 4 tadi. Kemudian kalau ada primitive data type, mesti ada non-primitive data type. Okay. Non-primitive data type. Okay. Kalau lihat di sini, ada 4. Eh. Pertama string. Nah, string ni kamu guna. String ni kamu guna. Kemudian ada array. Array ni kita belajar. Okay, string, array kita belajar. Classes ni pun kita belajar. Okay, dan interface. Okay, tapi yang lebih kita tumpukan adalah string dan array. Okay. Ini tak berapa. Ini bukan dalam syllabus. Cuma kita gunakan string. String ni apa? String ni adalah jujukan a sequence of character. Jujukan character. Bermaksud dia perkataan. Okay. Kalau kita lihat nota, e-book. Saya ambil apa? Entah eh. Amali. Okay, Amali tahun 2018.
Okey, kat sini nampak. Okey. Enter name. Kalau name, dia lebih kepada perkataan. Jadi data type yang sesuai ialah string. Jadi string kita boleh masukkan perkataan. Contohnya Monroe. Okay. Monroe ni adalah perkataan. Jadi dia punya input statement ialah next kurungan. Okay. Kemudian kita nak enter age. Age umur. Umur mana ada dalam bentuk perpuluhan. Umur mesti dalam bentuk integer. That's why input statementnya next integer. Jadi dia masukkan umur 63. Okay. Enter height. Height boleh dalam bentuk perpuluhan. Okay. Jadi dia masukkan next double. Okay. Next double dia masukkan 1.86. Okay. Ini nombor perpuluhan. Okay. Enter marital status. Okay. Dia gunakan boolean. Jadi kita gunakan next boolean. Okay. Jadi marital status dia, dia kata false. Maknanya dia tak kahwin lah. Okay. Jadi kamu hanya boleh gunakan true dengan false saja. Kamu hanya boleh type true dengan false, semuanya huruf kecil. Okay. Okay, last kali, kamu ada enter favorite letter. Okay. Dia gunakan char. Char ni panjang sikit input statementnya. Next kurungan dot char at zero. Okay. Pastikan A ni huruf besar. Okay. Yang ini masuk syllabus. Okay, jadi kita ada non-primitive data type iaitu string. String adalah perkataan. Kemudian kita ada integer. Ini primitive data type. Kita ada double. Primitive data type. Kita ada boolean. Primitive data type. Dan kita ada char. Primitive data type. Okay. Kita lihat checkpoint 2 ni. List 4 primitive data type. Nah, tadilah integer, double, eh. Kita ada boolean, kita ada char. Okay, explain the use of each data type. Okay, integer masukkan nombor integer lah. Non-decimal number. Okay. Kalau double, kita masukkan floating point number. Floating point number lah bermaksud nombor perpuluhan. Atau kamu nak gunakan nama decimal number. Boleh. Char is a single character. Okay. Char is single character. Lagi satu boolean. Boolean ni represent true and false saja. Okay. So, ini jawapannya lah. Okay. Checkpoint 2 ni sama juga apa yang saya cakap tadi. Alright. Kemudian di dalam syllabus, kita ada yang C ni. Differentiate primitive data type and their usage. Okay. Ha, yang ini kamu differentiate tadi lah. Integer apa dia. Okay. Double apa dia. Okay. Boolean apa dia. Char apa dia. Itulah kita differentiate di antara keempat-empat. Jadi saya habiskan di sini.